Ada yang menyamakan pelanggaran kuarantin Datuk Khairuddin sama dengan kisah burung hud-hud. Mungkin Datuk Seri boleh komen. Yang penting moral dulu. Kalau dia buat sesuatu yang maksiat, yang bercanggah dengan Islam, moral, kita pesat dia. Dalam pas yang pertama ialah dari segi maksiat dulu. Yang kedua kalau salah laku itu kita serah pada undang-undang lah. Ini Datuk Seri ada bagi nasihat tak kepada Datuk Seri? Ya. Ada bagi nasihat apa-apa tak? Ya. Datuk Seri Musyidul Ampas pun menyalahkan KKM kerana tidak memakaikan gelang. Kata lain tu. Boleh komen Datuk Seri? Datuk Seri ada bagi nasihat tak kepada Datuk Seri Khairuddin? Betul lah. Dapat tapi.